بسم الله الرحمن الرحيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو استغفر الله العظيم الذي لا اله الا الله الى رسول النبي صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه الكرام سئل الله لهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد yang dihormati okay. uh, peng, uh, pengurusi Surau Isyaniah Tuan Haji Razak uh, Tuan Tuan Imam Tuan Bilal ahli-ahli jawatan Kasih surau tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati yang dirahmati Allah alhamdulillah terlebih dahulu kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpah kurnia-Nya maka subuh ini sekali lagi kita salat subuh berjemaah dan seterusnya kita menambahkan sedikit ilmu kaitan dengan ibadah yang kita jalankan mudah-mudahan Allah menerima ibadah kita itu sebagai satu amalan salih yang kita jalankan berdasarkan ilmu yang sahih ya. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan pada pagi ini kita teruskan lagi terhadap tajuk yang berkaitan dengan kewajipan wali ya. Apakah kewajipan wali? terhadap uh, tanggungjawab dia, ko okay. Kewajipan terhadap anak-anak dia ataupun orang yang di bawah tanggungjawab dia lah. Okay. Jadi kita masuk sampai mana lah? Ya. Yeah. Wasinya bila kedua-dua ibu bapa tu me mewasiatkan kepada orang yang uh, untuk Kepada apa Pada seseorang lah tu terutama sekali orang yang paling dekat dengan dia untuk menjalankan tanggungjawab eh uh, menyuruh anak dia mendirikan solat men menunaikan zakat uh, mendirikan solat eh? Ber berpuasa dan perkara-perkara yang wajib fardu ain ni diwasiatkan ataupun dipesankan kepada seseorang untuk jalankan tanggungjawab itu maka gugurlah ya okay. maka gugurlah kewajipan terhadap ibu bapa tersebut. Maksudnya bila kita dah serahkan tanggungjawab itu ataupun kita pesan pada anak kita yang sulung ataupun pada adik-beradik kita sebab kita mungkin pergi kerja dua orang laki suami isteri ke bekerja di sekolah ke di pejabat ke, kita pesan maka kewajipan kepada kita untuk menjalankan tugas ya okay. mendidik anak dan ataupun mengajar mengaji al-Quran ataupun Mendirikan solat itu, gugur. Sebab kita dah Serahkan tugas itu kepada orang yang bertanggungjawab. Okay. Yang kita beri tanggungjawab lah. Okay. Sama ada kita beri tanggungjawab itu anak-anak kita Ataupun orang-orang yang kita Yang kita beri upah. Okay. Jadi hari ini kebanyakan orang Dia tak mengajar anak dia solat tapi dia serahkan kepada siapa? pada guru-guru kafar ya pada guru, guru sekolah ha. dia tak memantau tapi dia serah pada guru sekolah ya? tu serah serah pada guru kafar ya jadi kewajipan itu pada guru kafar itulah ya sebab guru kafar tu ataupun guru, -guru sekolah tu dah diberi tanggungjawab telah diberi upah telah diberi gaji ya ha. itu satu yang diberi gaji lah ya ha. yang keduanya kalau kita pesan pada orang, orang yang di bawah kita yang dalam rumah tu untuk mengajar anak-anak kita solat dan menyuruh dia solat menjaga dan memantau maka gugurlah tanggungjawab ibu bapa itu okay? ha. baiklah tuan-tuan eh? dan diwajibkan ibu juga sebagai sebagai kewajipan untuk mengajar ataupun untuk uh, menyuruh anak-anak mendirikan kolej penkoje fordua ini ibu juga termasuk mereka yang uh, setaraf okay, yang sama kedudukannya dengan bapa kalau bapa tak ada ibulah ya okay, yang memikul tanggungjawab itu ibulah yang uh, menjalankan tugas yeah, sebagai wali wali untuk apa uh, menyuruh anak-anak dia mendirikan solat, berpuasa dan sebagainya. Wali di segi itu sajalah ya. Tapi kalau nak mengawinkan anak, ibu boleh tak jadi wali? Boleh tak ibu jadi wali? Tak boleh kan? ibu tak boleh. Wali kawinkan anaknya hanyalah bapa ya. bapa dan ah uh, ni wali mujbir ya. Yang ataslah lah bapa ataupun datuk ataupun uh, dia beradik dengan bapa lah ya. Eh? Ha. Baik. Dan diwajibkan ibu yang demikian itu padahal tiada baginya wilayah. mana ni tiada baginya wilayah? Ha. dia tak ada, tak ada tak ada kuasa macam wali lah. Eh? Dia tidak ada pendudukan sama macam wali. Tapi kalau wali itu dah tak mampu nak buat. Okay. Eh? Contohnya wali yang sakit lah. Bapa yang sakit. Bapa berjauhan. Ya, jauh. Ya. Maka ibulah yang ambil alih tanggungjawab itu. Ya. Ibulah yang mengajar mengaji ke. Ibulah yang mengajar anak tu semayang ke. Ya. Kemudian. Sebab. Kerana daripada menjuruh dengan kebaikan. Ya. Sebab. Bila nak suruh kepada kebaikan, maka ibu adalah juga mempunyai tanggungjawab yang sama macam bapa. Okay. Dan kerana itu jadilah menyuruhkan sembahyang itu wajib atas orang yang ajnabi. Okay. Mana itu lah? Kerana itu jadilah menyuruhkan sembahyang itu wajib atas orang yang ajnabi. Orang lain daripada wali wajib. Okay. Ajnabi ni yang lain daripada yang muhram lah. Kalau kita ada dua dua keadaan iaitu satu orang-orang uh, yang mahram, okay? Yang kedua orang ajnabi. Mahram ni orang yang apa ni adik-beradik kita ataupun orang-orang yang tidak boleh berkahwin dengan kita lah itu mahram. Okey. Dan ajnabi ni orang yang lain ataupun orang yang bukan adik-beradik kita lah yang tidak mahram. Yang boleh kahwin. Okay? Dan ada juga setengah-setengah uh, pendapat mengatakan ajar Nabi ni jugalah. Bukan saja orang sama-sama kita Islam tapi ajar Nabi juga ataupun orang yang lain daripada uh, Muhram ni termasuk jugalah orang, -orang kapi. Okay? Eh? yang bukan Islam pun ajar Nabi. Uh. Uh, yang sama suku ni adatlah. <coughs> Dia tak masuk syarat. Dia tidak berkait dengan syarat. Alah, kalau suku, contohnya, sama-sama suku lah. Dalam Negeri Sembilan je lah. Suku dalam Negeri Sembilan, katalah suku Tanah Datar. Tak boleh kahwin dengan suku Tanah Datar dalam Negeri Sembilan. Tapi boleh kahwin dengan suku Tanah Datar di Sumatera. Anda kahwin dengan suku sendiri, kat Sumatera boleh lah. Tapi eh? dalam Negeri Sembilan tak boleh. Dan masuk juga lah orang-orang yang ajnabi. Ya. Yeah. Bila diberi tanggungjawab ni, yang bukan mahram ni, kata, kata, guru, guru kafar, guru agama. Ha, itu pun telah melepaskan tanggungjawab ibu bapa tersebut. Dan hanya sahaja ditentukan wajibnya itu atas dua ibu bapa kerana keduanya itu terlebih hampir segala, segala manusia baginya. Kenapa ibu bapa wajib? Dia letakkan dulu wali untuk mendidik agama ataupun mengajar anak-anak atau mereka di bawah tanggungjawab ni kenapa kepada ibu bapa dulu sebab apa dia sebut kat sini sebab ibu bapa lah ya terlebih hampir segala manusia baginya ya inilah orang yang paling dekat dengan kita iaitu ibu bapa anak-anak kita orang yang paling dekat kepada mereka ialah ibu bapa dia lepas itu barulah pergi kepada adik-beradik dia barulah pergi kepada bapa saudara dia Barulah pergi kepada datuk dia Sama eh? ha. jugalah macam pesaka eh? ha. Dia tidak terus Kepada orang lain Ataupun kepada sesiapa yang disukai eh? Kecuali Ikut hukum faraid dahulu Mula-mula ha. ha. Kalau seorang bapa meninggal Maka yang utama Ialah anak lelaki dia Dan anak perempuan dia Lepas tu bagulah dibagi-bagikan kepada yang lain Yang berhak mendapat harta faraid tersebut ada bahagian-bahagian dia. Eh? Ha. Dan had tamjiz itu, apa dia tamjiz? Ha. Kita selalu sebut dengar kata tamjiz ni. Eh? Nama orang pun ada nama tamjiz kan? Ha, tamjiz. Ataupun mumayiz. Iaitu kanak-kanak yang telah mumayiz. Ha, apa maknanya mumayyiz? Ya. Yeah. maknanya ialah <coughs> apabila adalah kanak-kanak itu dapat ia makan dan minum sendirinya. Bila dia dah boleh makan minum sendiri, itu adalah mumayyiz. Okay. Ya. Ha. Dan membasuhkan tahinya sendiri. Ha, ini bahasa dia lah ni. Ya. Okay. Dan boleh boleh apa? Ha, boleh istinja sendiri. Ya. Okay. Itulah barulah di uh, dia dia sampai kepada uh, uh, yang umayyiz dia yang telah dapat membezakan yang baik dengan yang buruk ya dia tahu makan sendiri dia tahu cebok sendiri dia makan sendiri cebok tak tahu jelah ha cebok dia tahu makan tak tahu <laughs> dia dia dua bolehlah. ya barulah umayyiz ya ha sebab tu kadang-kadang kanak-kanak -kadang, kadang -kadang ni dia tak peduli kan. Sebab dia belum memayis. Ya? Dia belum memayis. Dia tak tahu air kencing dia tu najis atau pun tidak dia tak tahu. Ha, dia tak tahu. Kadang dia berdiri, abang dia kat bawah, dia kencing abang dia. Ha. Tu yang dia katakan kena kencing kan tu. Ya? <coughs> kena kencing. Okay? Kalau orang kena tipu pun orang sebut apa? Kalau kena tipu lah. kena kencing. Kadang, kadang bukan orang lain kencing. Kawan-kawan sendiri kencing dengan dia. Ya, Ha. Belik sana, boleh sini. Tipu sana, tipu sini. Orang tak sebut dia menipu. Ya? Dia mengkencingkan kawan dia. Sekarang skema pula. Eh? Ha. Kemudian dan kata kill. Apa mana kata kill? Kill ni pun mana dia? Kalau bahasa Inggeris mana kill? Ah, bunuh ah. Ah, Kalau bahasa Arab Kill ni apa? Pendapat yang paling sedikit okay? Itu kill Paling sedikit okay? ah. Kalau call Banyak sedikit okay? ah. Call, kill Di bahasa Inggeris call apa? Panggil, telefon, call. Okay. Kill, pendapat yang paling sedikit. Call ni banyak lah. Okay. Dan kata kill, hadnya itu apabila kanak-kanak itu mengenalkan tangan kanannya dan, dan kirinya. Itu tabjid. Itu memayat. Dia boleh kenal tangan kanan dengan tangan kiri. Okay. Ha, itu dah memayat lah. Tapi satu masa nanti, sampai masanya nanti, kita bila dah usia dah, dah apa? Dah tinggi dah 90, 80 lebih, tangan kanan dengan kiri pun dah tak kenal dah. Itu dah turun balik pada memayis. Jadi orang tua yang belum memayis. Ada? Dah tak kenal dah. Tangan kiri dengan kanan tu tak kenal biasalah. Tapi tak kenal anak pun dah tak kenal. Okay? Ah, ha. Okay, baik dia kenal isteri dia. Hmm. Ha. anak tak kenal. Ada ulama kita, anak dia 40 orang. Lupa nama anak dia. Jadi okay, dia lupa. Lepas ramai anak 40 orang sebab isteri dia empat. Satu isteri 10. Kalau empat, 40 orang sebaik empat. Okay. Kalau 10 isteri dia, boleh tak 10 isteri? Boleh lah. Ikut turn. macam Arkam dulu, dia cerai ke satu, dia nikah satu lagi. Dia cerai yang keempat, dia nikah satu lagi jadi sampai 40 50 anak dia. Nama pun tak ingat dah tuan-tuan. Nama pun tak ingat. Ya. Okay. Kemudian mengenal boleh bezakan tangan kanan dengan kiri maka itu kata kill. itu dah masuk. Dan dan bolehlah dikatakan dia memayis ya. Yeah? Ha. Jadi orang memayit ni banyak kebolehan ke, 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 kelebihan dia. Dia boleh jadi imam. Kalau dia dah mayit dia boleh diimam. Boleh diimam tak? Boleh. Dia boleh sembelih ayam. Dalam dalam rumah tu tak ada lagi yang anak ada Anak perempuan boleh juga sembelih, boleh ayam boleh nak buat. Tapi dia nak anak laki dia tapi anak laki tu dah belum balik lagi tapi dah mayit boleh sembelih makan. Makan ayam ni sembelih ke anak ayam mayit? Dan dikehendakkan dengan yang demikian itu bahawa ia mengenalkan barang yang memanfaat, barang yang memanfaat dan barang yang mudarat. Antara tanda memayis ialah dia boleh bezakan yang benda yang memberi manfaat dan yang, yang benda yang memberi mudarat. Okay. Ha. Kalau dia dapat bezakan itu, itu boleh memayis lagi lah. Okay. Tak tahu dia bezakan antara yang busuk dengan yang wangi. Ataupun tak tahu dia bezakan antara yang tajam dengan yang tumpul. Okey Ah ha, itu boleh memajis lagi. Ha, pisau dengan dengan tukul kayu dia tak dapat bezakan. Sama dia buat kat tangan dia. Ha, pisau pun dia buat macam tu, kayu pun dia buat macam tu. Dia tak dapat bezalah tu. Akhirnya tangan dia luka. Dia tak dapat bezakan yang baik dengan yang buruk, yang bermanfaat dengan yang tak bermanfaat, ya. Ha. Ada soalan tuan? Kalau nah, tak ada soalan Dia faham lah tu Kemudian Dan ber, Dan cara wajib disuruhkan Kanak-kanak yang belum lagi berumur 7 tahun Belum umur 7 tahun Dan jika ia memayit dahulu daripadanya Sekalipun nah, ya, Tak wajib Ada kill, kata kill kil tadi kan Kata kill tadi dan tidak wajib okay. Disuruhkan kanak-kanak Yang belum lagi berumur 7 tahun untuk dirikan solat. Ha, sebab ada kes. Ada kes apa? Anak yang belum tujuh tahun ni disuruh berpuasa bulan Ramadan. Okey. Baru reja satu kan? Ha, dia suruh puasa anak dia. Jadi macam mana kalau kita suruh anak-anak kita puasa dia sampai masa dalam pukul tiga petang tu dia dah kata tak tahan dah nak makan, nak minum dan sebagainya, perut dah lapar. Boleh tak kita paksa dia teruskan puasa tu sampai habis? Tak boleh tuan-tuan. Sebab ada kes. Okay. Ada kanak-kanak yang dia mengadu pada mak dia, perut dia sakit nak makan. Dah pukul 3 petang dah dia nak buka puasa. Mak dia tak bagi. Tunggu lagi. Kita ada empat jam lagi. dua 2, tiga 2, jam lagi. Okay. Anak tu masuk bilik tidur. Bila waktu buka puasa, bangkit, tak bangkit. Rupanya anak tu dah dah meninggal. Ada berlaku kan? Ha, nah, ada kes berlaku ni. Sebab tu tak boleh paksa anak yang belum tujuh tahun. Kita paksa dia puasa dan okay. bila dia nak buka dengan sebab dia tak tahan, kita kita paksa pula. Itu tak boleh tuan-tuan. Okay. Sekalipun dia dah memayis, sekalipun ya, okay. dia umur belum belum lagi umur tujuh tahun, Walaupun dia dah memayat, dia dapat bezakan yang baik dengan yang buruk, yang bersih dengan yang kotor. Tetapi tak boleh dipaksa dia mendirikan solat, mendirikan kewajipan-kewajipan fardu a'in ni. Okay? Ha. Sebab dia belum berumur tujuh tahun walaupun dia dah memayat. Okay? Ha. Dan tidak boleh juga dipukulkan akan keduanya. Tak boleh rotan lah. Anak tu tak nak dirikan solat. Okay? Sebab, tetapi dia belum umur tujuh tahun, tak bolehlah kita rotan dia. Walaupun dalam hadis Nabi ini bukan boleh rotan. ya. Eh. Yang ini akan kedua kanak-kanak atas meninggalkan dia. Kalau dia tak dia tak dirikan salat, kita nak rotan dia tak bolehlah. Sebab dia belum umur tujuh tahun. Walaupun dia dah eh? dia dah memayat. Meninggalkan, yang ini dia yang ini meninggalkan semayang. Dan jika ada semayang itu kodak sekalipun. ya eh. ha, Walaupun semayang qada kita kita dia kita suruh dia dirikan juga qada juga semayang sebut ya okay. dia belum umur tujuh tahun lagi tak boleh kita rotan dia ya okay. tak boleh kita pukul dia kerana meninggalkan satu syarat di syaratnya ya okay. kerana meninggalkan satu syarat di syaratnya ataupun meninggalkan satu syarat di syarat semayang tak boleh rotan dia katalah kita anak kita ni kadang-kadang dia nakal tuan-tuan dia kita dah biasa suruh dia solat. Waktu solat, solat. Waktu solat pun Juhur kan asal mari sama-sama solat. -sama ya, yeah? dia baru pun waktu tu baru bangun tidur ke apa-apa. Terus dia suruh dia solat, dia terus dirikan solat. Tak ambil air semayang. Syarat sah semayang mesti ada uduk kan. Terus dia solat. Ha. Sebab takut dengan bapa dia ke, dengan mak dia ke. Tak ada air semayang pun dia semayang. Ha, tak payah hutan dia sebab dia belum umur tujuh tahun. Okay. tak membuat, uh, tak, tak mencukupkan syarat sembahyang. Okay. Uh, sebab kita nak latih dia sembahyang, tapi janganlah sampai kita okay, memukul dia sebelum dia umur tujuh tahun. Kemudian uh, dibukulkan uh, kedua meninggalkan satu syarat, Buat syaratnya. Kemudian daripada berumur keduanya, sepuluh tahun, bila dah umur sepuluh tahun, kerana hadis yang sahih yaitu murru murus sabiya -bis salati idza balagha sab' asinin wa idza balagha ashra sanin fadribuhu alaihi fadribuhu alaiha murru as sabiya suruhlah anak kamu ya okay. kanak-kanak itu dengan sembahyang apabila dia umur idza balagha sab' asinin apabila dia berumur tujuh tahun ya okay. muru ni wajib suruh dalam bahasa Arab ni uh, hukum bila bila gunakan bahasa Arab dia ada dua bahasa ya satu uh, dipanggil fa'lul amri fa'l amar فعل munjuguh. bila menyuruh bila menyuruh maka dia dah jadi wajib Contohnya dalam Quranlah kita baca surah kita baca ayat okay. aqimus solah ya aqimus solah kamu dirikan sembahyang aqimus solah itu adalah fa'l amar Fa'il menyuruh. Bila disuruh, maka hukumnya adalah wajib. Okay? Ha. Itu juga puasa. Okay? Ya ayuhal ladina na'amanu. Kutiba alaikumus siap. Kutiba. Diwajibkan kamu berpuasa. Itu suruhan. Bila suruhan adalah wajib didirikan. Okay? Ha. Maru sabiyya bi salati idha balagwa sabah sinin wa idha balagwa asyurah sinin wadribuhu alaiha. Artinya menyuruh oleh kamu akan kanak-kanak dengan semayang apabila sampai tujuh tahun. Tujuh tahun suruh semayang. Dan apabila sampai sepuluh tahun, maka pukul oleh kamu akan di atasnya. Ha, kalau sampai sepuluh tahun, dia tak dirikan salat, boleh hutanlah. lah. Tapi suruh, ya, bila umur tujuh tahun, wajib kita suruh dia semayang. Kalau dia tak semayang, tak boleh hutan Wajib suruh anak yang umur tujuh tahun tu salat. Siapa wajib? Ibu bapa wajib suruh anak dia salat. Okay. Bila anak tu dah sampai umur tujuh tahun. Wajib suruh je. Tapi bila sampai umur sepuluh tahun, wajib suruh dan kalau dia tak buat, kita boleh watan dia. Okay. Ha, watan dia macam mana? Dan yang rajihnya, apa ni yang rajihnya? yang kuatnya okay? yang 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 kuatlah uh, yang lebih kuatnya ialah pukulan itu sekadar hajat jua kekuatan so, itu sekadar perlu bukan kekuatan dengan perasaan apa perasaan marah yang melampau okay? perlu je rotan, untuk menakutkan saja Kalau okay? hari ni kalau cikgu sekolah kotan anak, Kata anak murid dia, ada kesan pada kaki dia ke? Dia pukul ada kesan pada muka dia ke? Tengah-tengah tempat tu, tengah-tengah kanak-kanak tu dia bawa ke mana? Ha, dia report balai polis lah. Dia buat laporan polis. Ha, guru yang kena. Okay. Seperti kes di mana hari tu? Di Switzerland ke? Di mana hari tu? Yang dia dia dia, anak dia, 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 dia pukul anak dia. Kemudian bila sampai sekolah, guru tengok anak dia tu muram dia tengok dan tanya anak tu kenapa mak dia pukul pasal dia tak semayang pasal dia tak makan. Pasal dia tak semayang. Di Switzerland ke di Switzerland lah eh. Student. Ha, di yang bakar Quran baru ni. Okey. Ha, di Sweden. Yeah? Maka bila dibawa ke mahkamah, ibu apa tu salah. Dan ibu bapa kena apa? Kena penjara. Yeah. Sebab itu kalau kita dihantar ke luar negara, eh, okay, kena belajar undang-undang negara tersebut semua. Okay. Ha, kita tak boleh buat di mana kita buat di Malaysia. Sebab kita di Malaysia ini adalah negara agama apa, agama resmi dia agama apa. Agama Islam. Tapi di negara-negara barat tu mereka ada undang-undang dia sendiri. Okay. Tak boleh. Kita bertindak mengikut apa yang kita uh, lakukan di, di negara kita sendiri. Okay. Kita rotan anak kita tak semayang. Tapi di negara lain salah. Okay. Ha. Di negara kita kalau kita tak hantar anak sekolah tak ada masalah. Tapi kalau di Australia tak hantar anak sekolah kena tangkap kat polis. Ibu apa tu kena tangkap. Kalau ibu apa tu tak hantar anak dia sekolah. Eh? Okay. Ha. Jadi undang-undang kena tahu. Bila pergi negara-negara lain, kita kena tahu undang-undang dia dulu. Okay? Begitu juga dengan orang-orang luar yang datang ke negara kita. Dia tahu undang-undang negara kita. Dan setengah-setengahnya pula dia tahu hukum-hukum adat di negara kita. Okay. Baru dulu saya ada cerita kan tentang Tuan Rahmat Dia buat kajian tentang adat perpatih di Malaysia ni. Eh di di, di, di Rembau ni. Okay. Dia tahu semua. ada okay. adat, -adat ni dia tahu. Dia buat kajian semua ni. Dia dicampur dengan masyarakat. Okay. Dia campur walaupun dia tak tahu. Apa yang dia nak buat tu dia tak tahu di segi hukum dia, tapi dia tahu dia nak campur masyarakat. Campur masyarakat kalau ada penduri tahlil, dia pergi. Masalah ni. Penduri tahlil pun dia pergi. Ada orang mati pun dia pergi jarah. Itu ha, campur masyarakat. Yeah. Sebab dia nak tahu di segi ilmunya dan dia nak tahu di segi pengalaman dia. Dia nak mengalami sekali. Sebab yeah. ha. tu dia punya pengetahuan yang luas. Kaitan dengan eh, adat dan budaya orang Melayu ni. Sebab dia ataupun dia mengambil bidang antropologi, ya, yeah? masyarakatan. Dan saya jumpa masalah ini di Australia. Dan dia membentangkan ya, yeah? apa ni, budaya Malaysia ni di, di Australia. Bukan orang Melayu, orang Mak Saleh yang bentangkan. Sebab dia mengkaji adat istiadat ni. Dia buat kertas kerja, dia bentangkan dan dia bersalah jawab dengan peserta-peserta uh, -peserta uh, kursus tersebut. Dia boleh. Walaupun dia bukan lahir di Malaysia, bukan dia Membesarkan di Malaysia tetapi dia boleh bercakap tentang adat istiadat di Malaysia ini. Tuan -tuan. <coughs> Tapi setengah-setengah kita sebagai okay, uh, bangsa Malaysia ataupun orang Melayu tak tahu pun ya okay. apa lagilah kita duduk dalam gembau ni tahu tak ada berapa tinggi gembau berapa datuk lembaga ni berapa datuk lembaga tak tahu kan ha sama itu lembaga ni yang atas sekali berapa empat lepas tu lapan lepas tu dua belas ya yang menentukan nak jadi datuk undang setelah undang tu meninggal dunia maka yang empat atas ni ataupun yang lapan tu lapan ah eh, yang dikatakan atuk lembaga apa atuk lembaga undang tiang balai ah ha, tiang balai bukan tiang ni <laughs> ya <Yeah>, tiang balai <coughs> dia yang tentukan siapa nak jadi undang. Tapi nak tentukan pun mesti tahu. Okay. Jatuh pada pihak mana. Jatuh pada suku mana. Jatuh pada perut mana. Kena tahu dulu. Kadang-kadang bergaduh. Pasal apa? Masing-masing menuntut hak dia. Ni perut dia lebih utama daripada perut yang ni. Perut di hilir lebih utama daripada perut di hulu. Contohnya lah. Okay. Akhirnya bergaduh. Sebab tu bila uh, undang IPAP meninggal dunia dulu tahun 19 1961 ya undang IPAP 1961 saya ingat 4 5 tahun baru dapat ganti dia 4 5 tahun lepas tu baru dapat ganti dengan uh, undang Datuk Adnan ni yeah. 4 5 tahun itu pun belum tentu dapat lagi undang Setelah tetapi setelah dia pergi mana? Setelah selesai segala masalah, dia pergi kerjaan. Kerjaan ni pergi menghadap. Ya, yang tuan besar lagi 9 di sini nanti. Pergi kerjaan tu, tuan tahun berapa saya ingat. Ya. Ha. Dia saya jalan kaki di Bandar Rembau ni. Naik bukit apa? Bukit Tempurung. Ya. Batu seberang sana tu baru sampai Kuala Pilah. Yeah. Ha. Tak boleh nak kereta. Mesti daki Bukit Tempurung tu dulu. Baru sah jadi undang. Kerjaan dulu, jumpa yang kau besar ni 9 tu. Jumpa, ya. Yeah. Buat penyembahan dulu, baru dapat jadi undang rembau. Walaupun dah dilantik di rembau, tetapi dia kena sampai ke peringkat menghadap dan Tuan Besar Negeri Sembilan. Barulah dia boleh diangkat jadi Datuk Undang Rembau. Ya? Yeah. Bada ada dah. Ah ha, kalau tak ada setakat itulah dulu. Ya. Yeah. Ada? Ada ya. Yeah? Ha. Jadi setakat itulah dulu mudah-mudahan ya. Yeah, kita dapat ilmu sedikit. Sebab Tuhan sebut dalam Al-Quran, "Wa ma utiitu min al-ilmi illa qalilan." Dan aku tak beri kamu ilmu melainkan sedikit. Sedikit-sedikit. Sebab tu Quran tu turun istidrajian sedikit-sedikit Quran tu turun. Bukan sekaligus 30 juzuk tak. Turun sikit, turun sikit, turun sikit selama berapa tahun? Selama 23 tahun barulah lengkap 30 juzuk al-Quran. Ya. Okay. Kita senang sangat kan. Boleh tak khatam 3 hari? Boleh kan? 3 hari tu boleh khatam tu tuan-tuan Ya. Yeah. <laughs> Sekat itulah tuan-tuan dan mudah Allah Subhanahuwataala memberkati di depan kita ada dengan taufik ini hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabi ajma'in. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين حفظ المرسلين والهام ملائكة المقربين في <applause> عقل يا رحم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم